pernah. Cara si Ica je pakai tudung macam ni. Paling pelik. Team match, let's go. Team. Rasanya macam betul-betul kena bantai ni sahaja. Icaa, Icaa. Kakek bos. Kira cupu, ternyata suhu. Nice. Alhamdulillah. Reloading. Dia dah training tak tidur ni. Bantai tu. Expired. Cover me. Reloading. Ada jiga ke cah? Jiga tak kena. Pelajar jiga dek. Start baru tak leh. Dia terlalu tak ada apa tu sakit. Reloading.
gila hilang vest aku. Half of the match is over and the blue team is in the lead. Icaa jumpa kat Livik tadi. Tak, Icaa tak main Livik tadi. Cover me! Kenapa Icaa tak hujan? Kenapa hujan? Oh, ada orang tiru. Ikut, fake account. Okay, yang nak bantai ke tadi. Soalnya kena bantai. Dia penat kecah. Ah, takde, takde. Dia cakap nak bantai kat tadi. Oh, kena bantai balik. Ui, dia nak bantai duk. Siapa tak boleh dia. Kambik ke tu? Team lead with 30 seconds left. Kenapa dia suka kanan? Kill.
team is in the lead. Reloading! Blue team victory! Eh, cakap dia lawan. Mana yang ajak TDM dari kemarin dulu, no? Dari lepas.